Hai guys, hari ini kita nak buat tag nenas. Manakah hari ni hari last kita berpuasa. InsyaAllah esok raya. Jom kita start. So firstly, korang kena buat bulat-bulat jam nenas ni supaya senang nanti kita nak gulung dia. Okay? Okay, next kita akan buat dough dia. So korang masukkan 250 gram butter, and then 1 sudu kecil esen vanila, and then 1 biji telur kuning. Lepas tu korang masukkan 1 cawan susu pekat. And then korang gaul dia sebati lah sampai jadi macam ni. Okay, kita akan ayak tepung-tepung yang kita akan masukkan dalam adunan ni. Tepung gandum 2 cawan, tepung jagung 1 cawan, tepung custard 1.5 cawan. Okay, korang ayak je semua tepung-tepung ni. Okay, once korang dah siap ayak-ayak semua ni, kita akan start gaul dia sebati lah. Korang boleh gaul guna tangan lagi senang. So, dia akan jadi macam ni. So, jangan risau tepung tu lembut ke ataupun melekat sikit, sebab kita memang nak tepung macam tu. So, kita guna acuan semprit je yang sama. Korang nak guna acuan tak nenas pun boleh. Lepas tu, korang bolehlah letakkan jam nenas tadi. Gulung-gulung dia. Jadilah macam ni. Ya Allah, cantik. Comel. So adunan yang aku buat tu memang lembut, so senang kita masukkan dalam acuan dan tekan tak macam samprit. Hari tu dia macam keras sikit kan, so sakit tangan. Okay, once dah siap, korang boleh sapu kuning telur. Lepas tu korang boleh bakar dia suhu 170 ke 180 selama 20 ke 30 minit. So inilah kejadian dia. Serius sedap gila. Okay, korang selamat mencuba dan selamat hari raya.